Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wan Alia Najah, pengacara My Be Best TV, TV PSS SMK Balai Besar Dungun Terengganu. Bersama saya sekarang Cikgu Roslan bin Mamat, Elia Yusof, Ketua Unit Sukan Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu. Apakah pendapat cikgu tentang kemampuan atlet dalam kejohanan MSSD 2019? Terlebih dahulu, bagi pihak Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu, wakili Tuan Pengarah Tuan Haji Syafruddin Haji Ali Hussein, saya ingin menyampaikan salam lah daripada Tuan Pengarah, salam juga daripada Tuan Timbalan Pengarah Tuan Haji Mansur Ismail, dan salam juga daripada Tuan Ketua Sektor Pusat Pembangunan Kemanusiaan Tuan Haji Ngambidin, pada semua yang hadir ke kejohanan olahraga MSD Dungun ini. Dan bagi pihak jabatan juga, saya merakamkan penghargaan Sabah Datangnya lah kepada pihak PPD Dungun yang diketuai oleh Cik Shalim, Tuan Haji Mubin dan Cik Ramli, dan unit sukan dan seterusnya, semua pengetua dan guru besar daerah Dungun yang menyertai kejohanan MSSD daerah Dungun bagi tahun ini, di mana kita semua tahu tujuannya adalah untuk mencari atlet-atlet yang membawa cabaran daerah Dungun ke peringkat MSSD nanti, yang juga akan diadakan di daerah Dungun. Jadi sebagai menyahu cabaran Tuan Pengarah pendidikan kita, daerah yang berada di ranking terbawah sekali akan sentiasa menjadi tuan rumah kejohanan olahraga. Jadi saya percaya dan yakin semua daerah akan bermati-matian untuk menjadi champion, menjadi juara bagi kejohanan olahraga MSD Dungun ini. Dan saya MSD, saya berharap juga atlet-atlet yang dilahirkan daripada daerah Dungun yang telah terpilih pada hari ini supaya membawa cabaran bukan sahaja untuk menjuarai kejohanan di peringkat MSD negeri, tapi kita juga inginkan kejayaan di peringkat MSSM, kejohanan olahraga MSSM yang akan diadakan pada 21 April nanti di Johor. Dan saya dan juga jabatan mengharapkan atlet-atlet daripada daerah Dungun ni, di mana dulu pernah lahir daerah Dungun tidak ketandusan, kita pernah ada lahir Nazmizan contohnya, jadi saya rasa tidak mustahil daerah Dungun boleh melahirkan kembali atlet-atlet yang bertaraf antarabangsa. Boleh cikgu berikan kata-kata semangat kepada atlet yang akan mewakili daerah Dungun? InsyaAllah. Saya, seperti mana saya katakan tadi lah, saya mengharapkan atlet-atlet Dungun ni membawa cabaran bukan sahaja di peringkat, berjaya di peringkat negeri, tapi juga mencetuskan kejayaan, membawa, mengharumkan nama daerah sekolah, daerah Dungun di peringkat antarabangsa. Seperti saya katakan tadi, daerah Dungun pernah melahirkan pelari pecut Nazmizan. Jadi saya mengharapkan kejohanan ini bakal melahirkan atlet-atlet yang berkaliber. Terima kasih cikgu. Sekian saja laporan saya untuk My Be Best TV. Lead to our global success.